Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Safika Nuraini Mutias Madul. Saya akan membentangkan tentang langkah-langkah pelaksanaan penilaian impak sosial terhadap proyek Skytrain di Kota Kinabalu, Sabah. Langkah yang pertama adalah memilih lokasi kawasan kajian. Pembinaan proyek Skytrain terletak di Kota Kinabalu, Sabah. Langkah seterusnya merupakan screening. Tujuan screening adalah untuk menentukan sama ada laporan SIA perlu disediakan bagi suatu proyek pembangunan. Ia juga bertujuan untuk menentukan kategori SIA sama ada berada pada SIA kategori 1, SIA kategori 2, ataupun SIA kategori 3. Kajian ke atas proyek Skytrain di Kota Kinabalu, Sabah berada pada SIA kategori 3. Hal ini karena proyek Skytrain meliputi proyek-proyek yang akan ditentukan oleh Plan Malaysia atau negeri atau pihak berkuasa tempatan PBT melalui rundingan di peringkat negeri dan boleh dikemas kini dari semasa ke semasa. Proyek ini juga menyebabkan impak sosial yang ketara dan tidak mencukupi untuk hanya dipertimbangkan melalui laporan cadangan pemajuan yang disediakan di bawah perenggan 21E (1) IE Akta E1522. Langkah yang seterusnya merupakan pembinangan, yaitu scoping. Dalam pembinangan, yang pertama sekali, mengenal pasti secara awalan bidang isu yang perlu ditangani berkaitan dengan proyek pembangunan. Bagi proyek Skytrain, ia mendatangkan banyak faedah, namun pada masa yang sama ia juga mendatangkan impak sosial kepada penduduk yang tinggal di sekitar tempat pembinaan proyek tersebut. Contohnya seperti kehilangan tanah atau tempat tinggal. Yang kedua adalah mengenal pasti pihak berkepentingan utama. Terdapat 3 pihak berkepentingan utama dalam proyek Skytrain, yaitu kumpulan terjejas, kumpulan yang berminat, dan pihak berkuasa. Kumpulan terjejas terdiri daripada pemilik tanah di kawasan pembinaan proyek Skytrain. Hal ini karena pembinaan proyek Skytrain melibatkan isu pengambilan tanah. Kumpulan berminat dalam pembinaan proyek Skytrain terdiri daripada masyarakat Kota Kinabalu, Sabah yang akan menggunakan perkhidmatan Skytrain. Selain itu, Kerajaan Negeri Sabah, anak syarikat cabang pelaburan Kerajaan Negeri yaitu Warisan Harta Sendirian Berhad, dan gabungan 3 syarikat yaitu Guancai Sendirian Berhad, China State Construction Engineering Sendirian Berhad, dan Vision Development Sendirian Berhad yang merupakan syarikat antarabangsa. Bagi pihak berkuasa pula terdiri daripada peringkat persekutuan, negeri, dan daerah. Yang ketiga adalah mengenal pasti metodologi kajian dan kaji selidik bersesuaian yang perlu dilaksanakan. Bagi kajian ke atas pembinaan proyek Skytrain, kaedah yang dipilih untuk menjalankan kajian ini adalah kaedah kuantitatif. Dan kaedah kuantitatif yang dipilih adalah matriks dan soal selidik. Bagi langkah kajian penentuan data asas, pada peringkat ini ia melibatkan pengumpulan data asas ke atas bidang isu sosial sesuatu komuniti sedia ada, sama ada dalam bentuk kualitatif atau kuantitatif. Data asas ini adalah perlu sebagai data rujukan untuk menganalisis impak dan membuat perbandingan perubahan sosial yang bakal berlaku hasil sesuatu proyek pembangunan. Kajian penentuan data asas bagi proyek Skytrain, bagi metode yang dipilih untuk menjalankan kajian ini ialah kaedah kuantitatif. Kaedah kuantitatif yang dipilih adalah soal selidik dan matriks. Bagi data soal selidik, ia diperoleh menggunakan seramai 50 orang responden untuk menjawab soal selidik yang disediakan oleh pengkaji berkaitan dengan impak sosial yang dihasilkan oleh pembinaan proyek Skytrain. Seterusnya, pengkaji juga menggunakan kaedah matriks untuk mencadangkan plan pengurusan dan mitigasi untuk meminimalkan impak-impak sosial di kawasan proyek pembinaan Skytrain di Kota Kinabalu, Sabah. Pengkaji juga menggunakan jurnal dan berita yang diperoleh dengan menggunakan platform online untuk mendapatkan data bagi mengetahui tentang gambaran keseluruhan bagi proyek Skytrain dan untuk menghasilkan literatur. Pengkaji juga menggunakan ArcMap untuk menginterpretasi peta lokasi kajian. Langkah yang seterusnya merupakan jangkaan impak dan penilaian impak. Bagi impak ekonomi dan kesejahteraan material yaitu mengurangi kesesakan lalu lintas, tahap magnitude impak ini adalah kekal
dan ia merupakan jenis impak yang positif. Bagi proses perubahan geografi, yaitu peningkatan kemudahan pengangkutan dapat menambah baik accessibility, tahap magnitude impak adalah kekal, jenis impak adalah positif. Bagi impak ekonomi dan kesejahteraan material, yaitu menjimatkan kos pengangkutan, tahap magnitude impak ini adalah kekal dan jenis impak ini merupakan positif. Bagi proses perubahan demografi, yaitu migrasi masuk di mana berlakunya kemasukan penduduk bermusim, pelancong, dan penduduk yang wujud pada hujung minggu sahaja, tahap magnitude impak ini adalah sementara, jenis impak ini merupakan positif. Bagi proses perubahan demografi, yaitu penduduk kehilangan tanah atau tempat tinggal, tahap magnitude impak ini adalah kekal dan jenis impak ini adalah negatif. Langkah seterusnya adalah mitigasi. Bagi impak ekonomi dan kesejahteraan material, yaitu mengurangkan kesesakan lalu lintas, strategi mitigasi adalah menaik taraf sistem pengangkutan awam. Bagi proses perubahan geografi, yaitu peningkatan kemudahan pengangkutan dapat menambah baik accessibility, strategi mitigasinya adalah peningkatan kemudahan sistem pengangkutan awam. Bagi impak ekonomi dan kesejahteraan material, yaitu menjimatkan kos pengangkutan, strategi mitigasi adalah menawarkan kos perkhidmatan pengangkutan yang rendah. Bagi proses perubahan demografi, yaitu migrasi masuk di mana berlakunya kemasukan penduduk bermusim, pelancong, dan penduduk yang wujud pada hujung minggu sahaja, strategi mitigasinya adalah menaik taraf sistem pengangkutan awam. Bagi proses perubahan demografi, yaitu penduduk kehilangan tanah atau tempat, strategi mitigasi bagi impak ini adalah memberi pampasan yang sewajarnya kepada penduduk yang telah kehilangan tanah atau tempat tinggal. Langkah yang terakhir merupakan Plan Pengurusan Impak Sosial. Plan Pengurusan Impak Sosial atau Social Impact Management Plan (SIM) ini seharusnya menyatakan dengan jelas peranan dan tanggung jawab penggerak proyek, agensi kerajaan, pihak-pihak tertentu, dan komuniti terlibat di dalam mengurus impak sosial di sepanjang tempo sesuatu proyek pembangunan. Plan pengurusan impak sosial bagi proyek SkyTrain, impak utama yang perlu diutamakan merupakan impak yang negatif. Terdapat satu impak negatif dalam pembinaan proyek SkyTrain, yaitu penduduk kehilangan tanah atau tempat tinggal. Pihak penggerak proyek SkyTrain terdiri daripada Kerajaan Negeri Sabah, Guancai Sdn Bhd, China State Construction Engineering Sdn Bhd, Vision Development Sdn Bhd, dan Warisan Harta Sdn Bhd. Pihak-pihak penggerak proyek SkyTrain tersebut, mereka haruslah memberi pampasan yang sewajarnya kepada penduduk yang telah kehilangan tanah atau tempat tinggal.